احذر من التفريط في أمر الهوى وابكي على ما فات من خذلان. قصرت في حق الإله ولم تزل تعصيه في سر وفي besok akan mengadakan lomba dan kami berharap kepada Allah biar lomba ini jadi asbab kebaikan untuk semua peserta, untuk tempat kami biar tambah semangat untuk mengenang nostalgia para pejuang yang telah memperjuangkan kebaikan-kebaikan di dunia yang sementara ini, biar kita pun lebih bergelora semangatnya untuk meniru mereka. فيها بغية كلا ولم تعمل لنيل جناني. اترك لذيذ النوم وانهض خائفا، دع مهجع الكسلان للكسلان. ايقظ ضميرا غافلا متشبثا بلذائذ الدنيا وبالأدران. واسعى لعلم إن سلكت مساره، أبشر بفيض من رضا المنان. اقرأ ودع عنك الخلائق كلهم واجمعه علما راسخ البنيان. واصحبه خلا صالحا ترقى به، سابقه للخيرات والإحسان. واسأل إله الكون عونا واستعن، جدده إخلاصا مدى الأزمان. واصدق مع الرحمن تحظى عونه، ما خاب من يصدق مع الرحمن. واصدق مع الرحمن تحظى عونه، ما خاب من يصدق مع الرحمن. احذر من التفريط في أمر الهوى وابكي على ما فات من خذلان. قصرت في حق الإله ولم تزل تعصيه في سر وفي إعلان. غمستك دنياك التي أوليتها حظا كبيرا منها والشيطان. أغراك زخرفها وبت معلقا بالمال تجمعه وبالولدان. ويروح عمرك تعمر البيت الذي يوما ستتركه لبيت ثاني. لا أنت قد حققت فيها بغية كلا ولم تعمل لنيل جناني. اترك لذيذ النوم وانهض خائفا، دع مهجع الكسلان للكسلان. ايقظ ضميرا غافلا متشبثا بلذائذ الدنيا وبالأدران. واسعى لعلم إن سلكت مساره، أبشر بفيض من رضا المنان. اقرأ ودع عنك الخلائق كلهم واجمعه علما راسخ البنيان. واصحبه خلا صالحا ترقى به، سابقه للخيرات والإحسان. واسأل إله الكون عونا واستعن، جدده إخلاصا مدى الأزمان. واصدق مع الرحمن تحظى عونه، ما خاب من يصدق مع الرحمن. واصدق مع الرحمن تحظى عونه، ما خاب من يصدق مع الرحمن. Ini luar biasa kalau kita melihat, masya Allah, pelayanan kepada kami ini luar biasa, sangat berkesan. Dan kami juga berharap dari bilkhusus pondok-pondok pesantren lain yang ada di Indonesia bisa berpartisipasi dalam olahraga ini, yang mana olahraga ini memang adalah olahraga yang dicintai oleh Maulana junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami dari utusan dari Kota Palu, saya Idrus bin Salim Al-Idrus. Utusan dari Palu, kami juga dari Al-Khairat, pondok pesantren Al-Khairat yang ada di Palu, di pusat Palu. Sekali lagi mengucapkan jazakumullah khairan katiran. Semoga Allah Subhanahu wa taala membalas kalian semua dengan kebaikan yang sangat banyak. The horse was perfect for that. I wasn't so good as the horse was. The Tamboro track again was a very good track. So for tomorrow I hope it will do better, and I'm very confident. The horses are good, the organizing is good, and the weather is good now. It was very hot in the morning, but now we can enjoy everything. Thank you. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nama Kamaluddin bin Daud. Kau nama Thailand saya Kamaluddin Kakok. Saya berasal daripada Patani, Thailand. Ya. Yeah? Saya daripada Patani, Thailand.
sudah beberapa tahun yang mencuburi dalam bidang horseback archery. Dan ini kali pertama saya datang di Indonesia. Saya sangat teruja sekali dan sangat gembira ada program di sini. Semua baru bagi saya di sini. Jadi alhamdulillah saya syukur, saya ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada pihak penganjur yang menganjurkan, dan saya doakan harap dapat berterusan untuk dianjurkan sukan-sukan seperti ini. InsyaAllah saya doakan supaya dapat di teruskanlah insyaAllah. Dan pesan buat seluruh penonton Indonesia yang, dan khususnya yang berminat, jadi saya seru anda semua untuk sahut cabaran ini, untuk sama-sama kita mencuburi dalam bidang memanah berkuda. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, saya Azizan daripada Persatuan Pemanah Berkuda Asibak Malaysia. So kami di sini untuk mewakili Persatuan Asibak untuk organize, maksudnya campur bekerjasama dengan pihak Al-Fatah Tomboro untuk membuat pertandingan memanah berkuda Indonesia first. Kemudian alhamdulillah bagi kami dekat sini besar rahmat dengan jemputan dan orang kata apa, dengan pelawaan ini. So sekarang ni bagi saya keadaan untuk first ni, alhamdulillah daripada feedback daripada peserta daripada Kuwait, daripada South Africa dan negara-negara lain, diorang amat berpuas hati dengan pihak Tomboro membuat event. So itu sajalah ucapan saya dan doakan kami semua selamat. كيف اثر حقكم في مسابقه هذا؟ يا بسم الله والحمد لله والصلاه والسلام على نبينا محمد الاله وصحبه وسلم. أشعر العربي ها أشعر بعزة الإسلام. الله. نعم أشعر بالأخوة هذه يعني لم أراها من قبل. الله. وهذه الأجواء ما شاء الله. نسأل الله سبحانه وتعالى يتقبلها. اللهم آمين. اللهم آمين. Beliau katakan saya merasakan bagaimana kemuliaan Islam di sini dan bagaimana rasanya ukhuwah Islamnya yang belum pernah rasakan di sini, dan begitu juga suasana mendung dan sebagainya yang begitu indah. Beliau katakan. وجزاكم الخير على هذا التنظيم الجيد الرائع ونسأل الله سبحانه وتعالى تكون في كل سنة إن شاء الله. Amin amin. Dan beliau mengatakan, alhamdulillah terima kasih atas segala pengaturan yang begitu bagus, begitu indah ini. Kami berharap ini terjadi nanti akan setiap tahun akan ada seperti ini. وأسعدني كذلك الحضور لهذه المناسبة ليس حضور قليل حضور ما شاء الله. Insyaallah ibarat wa yazid insyaallah. Dan masyaallah yang hadir juga banyak, semoga Allah semakin menambah lagi dan menambah lagi insyaallah. Alhamdulillah. Terima kasih. Syukran jazakumullah. Hayyakumullah.